daripada Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Kata dia, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Nabi kata, Allahumma a'izzal Islam bi ahabbi hazainir rajulaini ilaik. Nabi doa, Nabi kata, ya Allah, muliakanlah Islam ini dengan salah seorang daripada dua orang yang engkau kasihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam minta supaya Allah muliakan Islam dengan salah seorang daripada dua. Yang dua ni Nabi akan sebut sekejap lagi. Dan Nabi kata, pilihlah antara dua ni hak mana yang Allah lebih sayang. Yang pertama, bi Abi Jahlin, dengan Abu Jahal. Kerana dahsyat sangat penentangan Abu Jahal terhadap dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi minta kepada Allah, ya Allah, ubah Abu Jahal ni bagi jadi orang Islam supaya dia boleh muliakan Islam. Au bi Umar bin Al-Khattab, ataupun Umar bin Al-Khattab, jadikan dia orang Islam. Masa ni Umar belum Islam lagi. Jadikan dia orang Islam dan jadikan dia itu boleh memuliakan Islam. Qal, kata Abdullah bin Umar bin Al-Khattab, wa kana ahabbahuma ilaihi Umar. Kata anak sina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, yang Nabi minta kepada Allah, dia kata, ya Allah, muliakanlah Islam dengan salah seorang daripada dua ni, sama ada Abu Jahal ataupun Umar bin Al-Khattab. Kata Abdullah bin Umar bin Al-Khattab, dia kata, ternyata Allah lebih sayang Umar Al-Khattab. Hari ini Nabi doa, esok Umar masuk Islam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Demikian yang dikatakan hidayah Allah. Allah kalau dia nak bagi satu benda yang unpredictable, tak sangka, Tuhan boleh bagi. Pada masa tu, siapa pernah sangka Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an boleh masuk Islam? Pada masa tu, siapa sangka? Dia lanyak siapa sahaja yang dia tahu kata ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan apabila sampai ke telinga dia, kata adik dia yang dia sayang, Fatimah binti Al-Khattab, masuk Islam, dia pergi tabuh adik dia. Siapa pernah sangka kata Umar bin Al-Khattab boleh mengucap syahadah, boleh jadi orang Islam? Tidak ada siapa pernah sangka, tapi itu kerja Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, hidayah ni apa? Hidayah daripada perkataan huda, ha, dalia, uda. Makna dia petunjuk. Dari segi syaraknya, yang dikatakan huda ataupun hidayah itu ialah petunjuk daripada Allah subhanahu wa ta'ala ke jalan kebenaran. Itu hidayah. Satu orang kalau sekiranya dia daripada samsing, daripada jahat, daripada kaki minum arak, daripada kaki perempuan, daripada kaki rasuah, daripada kaki buat segala rebah maksiat, tiba-tiba dia berubah kepada Islam, dia mendapat hidayah Allah. Allah sudah bagi guidance kepada dia. Allah sudah bagi satu petunjuk kepada dia. Dia sudah nampak jalan Islam yang terang. Tuan-tuan, dalam surah Al-An'am ayat 125, Tuhan kata apa? Tuhan kata, faman yuridillahu an yahdiyah yashrah sadrahu lil Islam. Sadaqallahu al-azim. Simple aja ayat. Tuhan kata, faman yuridillahu an yahdiyah, barang siapa yang Allah nak supaya dia dapat hidayah. Siapa yang Allah pilih, Allah tik, Allah pilih dia untuk jadi orang Islam, untuk jadi orang yang akan masuk syurga esok ni. Yashrah sadrahu lil Islam. Allah buat dia jadi satu orang yang dada dia lapang, dada dia terbuka dengan Islam. Dia jadi satu orang yang apabila orang baca Quran, dia rasa ketak. Dia jadi satu orang yang apabila orang baca hadis Nabi, dia berasa lazat. Itu tanda-tanda kata Allah subhanahu wa ta'ala sudah pilih dia. Allah buka hati dia. Allah buka hati dia untuk nak terima Islam. Dia tak ada rasa jaki, dia tak ada rasa satu dengki, dia tidak ada rasa nak memusuhi Islam. Dia rasa lega dengan Islam. Macam mana cara yang kata nak dapat hidayah ni? Ulama bagi macam-macam pandangan. Di antaranya ialah yang pertama, dia kata kena kuat doa. Kita sendiri doa untuk kita. Kita doa untuk orang yang kita sayang. Doa. Kita ada 5 orang anak, kita ada 10 orang anak. Doa. Minta, ya Allah, guide anak-anak kita ni supaya jangan ada yang derail, jangan ada yang terbabas daripada jalan Islam. Minta doa kepada Allah. Benda ni tak boleh sombong. Kita sendiri doa untuk diri kita,
Kita doa untuk orang siapa yang kita sayang. Kita sayang mak kita, kita sayang ayah kita, kita sayang bini kita, kita sayang suami kita, kita sayang anak-anak kita. Minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala guide mereka. Yang kedua, Quran mau selalu baca. Ini baca, tuan-tuan, ini baca. Quran ini baca. Jangan ada 24 jam berlalu tanpa kita baca Quran. Cari masa, macam mana pun, lepas subuh, tak ada lepas subuh, lepas asar, tak ada lepas asar, sebelum tidur. Pegang juga mushaf Quran itu, buka, baca. Tak boleh baca dua muka, satu muka. Tak boleh satu muka, separuh muka. Kena baca. Sebab ini baca. Dia akan menyuburkan iman kita. Dia akan suburkan hidayah yang Allah sudah bagi dekat kita. Taat perintah Allah. Mana-mana perintah Allah, perintah wajib, perintah sunat, seberapa daya, cuba buat. Tak boleh banyak sikit, jangan tak buat. Yang keempat, jauhi larangan Allah. Kita tahu apa yang Allah tak bagi dalam hidup kita sebagai orang Islam ni, apa yang Allah tak bagi. Jauhi benda tu. Jangan ada teringin, jangan ada teringat, jangan rasa nak buat, jangan rasa nak try buat benda-benda yang Allah kata tak boleh buat. Yang kelima, jaga akhlak. Waktu depan keluarga, waktu depan kawan, waktu di mana-mana sahaja, akhlak kita kena jaga. Yang ketujuh, cari kawan-kawan yang baik-baik. Kerana mereka ni akan bantu kita. Kawan kita ni, kalau kita cari yang baik-baik, insyaAllah jadi baik kita. Yang kelapan, banyakkan istighfar, minta ampun kepada Allah. Sehari berapa kali yang kita mengada Allah betul-betul, kita minta Allah bagi hidayah kat kita. Sehari berapa kali. Kita tak sedar, tapi kita duk buat. Kita takbir sembahyang Allahu Akbar, kita baca doa iftitah, kita baca Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, hidayahkanlah kami kepada jalan yang lurus. Itu minta hidayah. Kita duduk semayang tu, kita duduk minta hidayah. Kalau sehari kita semayang 17 rakaat, 17 kali kita minta ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuklah kepada kami, hidayahkan kepada kami kepada jalan yang lurus. Kalau kita faham makna bila kita baca Fatihah itu, kita rasa apa hak kita minta tu, kita bermaksud dengan benda tu. Kita duduk antara dua sujud. Rabbi afilli, warhamni, warzuqni, wahdini. Maksud dia apa? Ya Allah, berilah hidayah kepada aku. 17 rakaat, 17 kali kita akan baca Rabbi afilli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini. Kita tambah satu lagi apa? Wa'fu'anni. Wa'fu'anni itu tidak ada dalam riwayat. Tetapi dia mai daripada Imam Al-Ghazali di dalam kitab dia Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali tambah tu yang last kali, wa'fu anni. Dan ulama-ulama kata tidak ada masalah, tidak mengganggu sembahyang kita kerana dia termasuk di dalam doa yang baik-baik. Cuma kita tak tahu, kata rupa-rupanya dalam sembahyang tu kita duk minta dekat Allah. Kita minta, ya Allah, bagi hidayah kepada aku. Ya Allah, ihdinas siratal mustaqim. Kita minta Rabbighfirli warhamni wajibuni warfa'ni warzuqni wahdini. Kita minta, ya Allah, bagi hidayah kepada aku. Tapi kita tidak faham apa yang kita sebut masa semayang. Kita tak rasa. Kata kita duk minta hidayah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.